tambahlah 10 watak pun dalam proceeding inquest ini rakyat akan tetap akur juga sebab itu adalah kebenaran daripada pihak mahkamah korona Prosedur mahkamah kanak-kanak semalam mencatatkan perkembangan penting apabila suruhan jaya hak asasi manusia Malaysia, Suhakam, dibenarkan menjadi pemerhati dalam kes membabitkan lima kanak-kanak yang didakwa berkaitan dengan kematian Allahyarhamah Zahra Karina Mahathir. Hakim LC Primus membenarkan permohonan itu mengikut Seksyen 12 kurungan 3 kurungan C Akta Kanak-Kanak 2001 semasa pengurusan pra perbicaraan. Menurut Pegawai Perhubungan Awam Mahkamah, Cindy MC Jus Balites, pihak pendakwaan telah menyerahkan dokumen berikut kepada tertuduh iaitu 15 dokumen kepada kanak-kanak pertama dan 18 dokumen masing-masing kepada kanak-kanak kedua, ketiga, keempat dan kelima. Tambah beliau, lima dokumen tambahan akan diserahkan kepada pengurusan kes seterusnya yang dijadualkan pada 16 Oktober 2025. Manakala tarikh perbicaraan utama kekal pada 9 hingga 20 Disember 2025. Pada 20 Ogos lalu, semua tertuduh mengaku tidak bersalah atas pertuduhan menggunakan kata-kata menghina terhadap mangsa pada 15 Julai antara 10 hingga 11 malam. Mereka telah dituduh mengikut Seksyen 507C 1 Kanun Keseksaan dibaca bersama Seksyen 34 yang memperuntukkan hukuman maksimum penjara setahun denda atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Hakim turut menetapkan jaminan RM5,000 dengan deposit RM1,000 bagi setiap seorang. Seperti prosiding sebelum ini, perbicaraan dijalankan secara tertutup dengan media hanya menerima perkembangan menerusi pegawai mahkamah susulan wujudnya Perintah Larangan Gag Order. Allahyarhamah Zara Karyang 13 tahun ditemui tidak sedarkan diri di asrama sekolah di Papar, Sabah pada 16 Julai lalu sebelum disahkan dengan dunia di Hospital Queen Elizabeth pada keesokan harinya. tambahlah 10 watak pun dalam proceeding inquest ini rakyat akan tetap akur juga sebab itu adalah kebenaran daripada pihak mahkamah korona di mana suhakam dibenarkan untuk menjadi peguam pemerhati tetapi rakyat akan tetap bersuara jika adanya dalam pendakwaan kepinjangan. 20 Ogos yang lalu lima remaja tersebut mengaku tidak bersalah atas pertuduhan menggunakan perkataan mencela dan menggunakan kata-kata kesat kepada Allahyarham Zara Kaidina Siapa lima tertuduh itu? Kanak-kanak A, B, C, D dan E. Ini yang lima tertuduh ini. Di dalam mahkamah yang berbeza. Mahkamah yang ini adalah mahkamah korona, yang ini mahkamah sivil. Mahkamah sivil ni adalah untuk menuduh yang tertuduh ni, kan? Nak cari siapa yang bersalah, nak tentukan siapa yang bersalah. Yang korona ini pula nak menentukan punca kepada hujung hayat arwah Zara. Ya kan? Esok pun masih lagi akan berlaku. Uh, proseding pengurusan kes ini. Suhakam memohon untuk jadi peguam pemerhati peguam pemerhati dalam kes yang membabitkan lima kanak-kanak tertuduh itu. Ya kan? Mahkamah kanak-kanak membenarkan Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia, Suhakam untuk menjadi peguam pemerhati dalam kes yang membabitkan lima kanak-kanak yang didakwa berkait hujung nyawa Allah Yarham, Zara, Kairina, Mahathir. Artinya apa? Artinya Suhakam juga akan terlibat tapi Suhakam tidak Okey. Uh, ok. Suhakam terlibat <tuh> tapi terlibat sebagaimana SLS Sabah Law Society. Sabah Law Society bertindak untuk memastikan kelancaran untuk memastikan uh, tidak berlaku konflik untuk bertindak sebagai uh, apa lagi ya pemerhati ni dia tidak take part secara direct uh, melainkan mereka dibenarkan untuk turut hadir sama untuk mengikuti dengan lebih rapat dan suhakam itu yang dimaksudkan dalam perkembangan ini suhakam sudah pun mendapat seat mereka kan uh, Okey, Suhakam apa perlunya? Ha, ini saya nak kongsikan. Hakim LC Primus membenarkan permohonan itu menurut Seksyen 12 kurungan 3 kurungan C Akta Kanak-Kanak 2021 2001 semasa pengurusan kes pra pembicaraan hari ini. Menurut Pegawai Perhubungan Awam Mahkamah Cindy McJoss Bolitus, pihak pendakwaan menyerahkan 15 dokumen kepada kanak-kanak pertama manakala 18 dokumen masing-masing kepada kanak-kanak kedua, ketiga, keempat dan kelima. Okey. Pelajar pertama, ni pelajar A, 15 dokumen sampai dekat dekat dia ni. Pendakwaan dekat dia ni ada 15 dokumen. B, C, D, E empat-empat ini total semua 18 dokumen. Okey, 18 dokumen. Maksudnya yang kepada pelajar A ini lebih banyak dokumen berbanding secara puratanya diserahkan kepada tertuduh yang lain. Kan? Okay? Lima dokumen tambahan akan diserahkan kepada semua kanak-kanak pada pengurusan kes perbicaraan seterusnya pada 16 Oktober. Perbicaraan yang ditetapkan pada 9 hingga 20 Disember 2025 akan berjalan seperti dijadualkan. Maksudnya hari yang akan berlangsungnya pertuduhan, perbicaraan kepada kanak-kanak ini bila? 9 hingga 20 Disember. 9 hingga 20 hari bulan 12 tahun ini. Ha, kan? Ha, itu akan berlangsung selepas daripada selesai semua proceeding inquest. Aku kok mana pun. InsyaAllah selesai dalam masa yang ditetapkanlah inquest ini. Nah, itu harapan kita. Pada 20 Ogos lalu, semua lima tertuduh yang identiti mereka tak boleh didahkan selaras akta kanak-kanak mengaku tidak bersalah atas tuduhan yang dikenakan. Semua kanak-kanak itu dituduh bertindak dengan niat bersama serta menggunakan kata-kata menghina terhadap seorang kanak-kanak perempuan berusia 13 tahun ini maksud dia kepada Zara lah, kan? Kepada Zara. Yang didakwa didengar dan berkemungkinan menyebabkan mangsa tertekan pada 15 Julai antara jam 10 malam hingga 11 malam. Mereka dituduh mengikut Seksyen 507C-1. Kanun keseksaan dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Sama yang membawa hukuman maksimum penjara berapa lama? 507C kurungan 1 dibaca bersama dengan 34 kanun yang sama ini. Berapa lama penjara? Setahun penjara. Denda ataupun kedua-duanya sekali. Jika disabitkan kesalahan. LC membenarkan jaminan. Budak-budak ni dapat jamin. Ikat jamin. Berapa banyak? RM5,000 Malaysia. Dengan deposit. Oh ada deposit. 1000 ringgit bagi setiap seorang daripada lima kanak-kanak itu. Terdahulu prosiding mahkamah kanak-kanak dijalankan secara tertutup dengan hanya pihak berkaitan kes sahaja dibenarkan hadir. Memandangkan terdapat perintah larangan gag order bagi kes ini, pihak media akan menerima perkembangan prosiding melalui pegawai mahkamah. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Nur Azizah Mohammad Nik Haslini Hashim dan Dipanet Stefa Haran Empat daripada kanak-kanak yang dituduh diwakili oleh Peguam Azhir Farhan Arisin, Abdul Fikri Jaafar Abdullah, Faris Saleh dan Sylvester Kwan uh, Dan seorang lagi kanak-kanak, ha, ini special, seorang lagi kanak-kanak diwakili oleh Pertama, Datuk Ramsing Ini seorang saja ni, seorang kanak-kanak ni diwakili oleh beberapa orang lawyer Ramsing akan mewakili kanak-kanak ini Jowen Guh mewakili Kanak-kanak ini. Dan juga seorang lagi. Prem Elmer Ganesan. Ya. Yeah. Tiga lawyer atas seorang budak. Okay. Yang lain. Tadi saya sebut. Azharif Farhan. Abdul Fikri. Faris Saleh. Dan Syivers Stekwan. Ini seorang-seorang lah. B, C, D, E lah agaknya lah kan. Ini contoh. Jangan anggap sebagai content of court pula. Ini contoh. B, C, D, E ni. Seorang-seorang lah semua. A ni. Ram Singh. Johan Guh elmo 3 dalam 1. Okey. Itulah perkembangan sedikit sebanyak yang dikongsikan kepada kita tengah hari tadi yang sebenarnya nak memberikan perkembangan kepada kita semua tentang bagaimana Suhakam juga akan turut berperanan, turut akan mengambil tempat dalam uh, perbicaraan yang melibatkan lima kanak-kanak yang tertuduh ini. Ha, itu je sebenarnya secara ringkaslah.